Berkuat kuasa 11 Mei, KWSP akan laksana inisiatif penstrukturan semula akaun bagi semua akaun pencarum di bawah umur 55 tahun. Ia membabitkan akaun persaraan, akaun sejahtera dan akaun fleksibel. Akaun fleksibel adalah akaun baharu untuk menyediakan fleksibiliti dengan simpanan dalam akaun itu boleh dikeluarkan pada bila-bila masa mengikut keperluan ahli dengan minimum pengeluaran RM50. Akaun persaraan bagi mengumpul simpanan sebagai pendapatan semasa persaraan. Manakala akaun sejahtera untuk menangani keperluan kitaran hayat yang menyumbang kepada kesejahteraan semasa persaraan. Semua caruman selepas 11 Mei 2024 akan diperuntukkan ke dalam akaun baharu mengikut pecahan, iaitu 75% ke dalam akaun persaraan, 15% ke dalam akaun sejahtera dan 10% ke dalam akaun fleksibel. Ketua Pegawai Eksekutif KWSP Ahmad Zulkarnain On berkata, inisiatif itu bertujuan menambah baik keselamatan pendapatan persaraan di samping memenuhi keperluan kitaran hidup pencarum.